Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata, siasatan terhadap Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh dilakukan selepas tindakannya berhubung isu stoking tertera kalimah Allah yang dijual di KK Mart. Menurut Razaluddin, dalam satu kenyataan, sebanyak 2 laporan diterima polis berkaitan ucapan dan tindakan Akmal berhubung isu berkenaan. Razaluddin berkata kes disiasat di bawah Seksyen 4-1 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi Multimedia 1998. Jelasnya lagi, siasatan juga telah dijalankan dan kertas siasatan akan dirujuk ke Pejabat Peguam Negara AGC setelah kesemua tindakan melengkapkan siasatan diambil. Justru itu, Razaluddin mengingatkan orang ramai supaya tidak membangkitkan isu berkaitan stoking, memandangkan mereka yang terlibat telah dituduh dan proses keadilan akan ditentukan oleh mahkamah. Sementara itu, Berita Harian melaporkan Razaluddin mengesahkan Akmal dibawa ke IPK Sabah untuk membolehkan polis menjalankan siasatan berhubung 2 laporan yang diterima. Terdahulu, Akmal ditahan polis sebaik tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu pagi tadi. Dalam hantaran di Facebook, Akmal berkata dia dijadual untuk merakam keterangannya di IPD Dang Wangi, Kuala Lumpur esok.